Thank you for watching, thank you for coming, okey. Uh, hari ni saya nak share berkenaan dengan close sale balik, okey. Sebab semalam ada orang tanya, few people tanya, so saya buat sikit lagi penerangan berkenaan dengan close sale, okay. So lepas tu kalau ada apa-apa soalan, kita tu akan menjawab soalan. <coughs> so yang mana ada soalan boleh tanya dekat saya lagi. okey. So soalan apa-apa sajalah soalan berkenaan dengan marketing, berkenaan dengan strategi, berkenaan dengan branding So benda-benda yang insya Allah saya boleh jawab, saya jawab Kalau tak boleh saya akan refer kepada siapa yang boleh So kepada mana yang tak kenal saya, nama saya Daniel, okay, nama saya Daniel Zamri uh, Sudah buat pemasaran online, okay, online marketing selama lebih kurang 7 ke 8 tahun okay. Kalau saya nak share, apa yang pengalaman yang saya ada selama ni Benda-benda yang saya belajar Benda-benda yang orang kata apa Mungkin boleh bagi satu manfaat Untuk you all nak develop You all punya business Okay So uh, Apa benda yang baik itu Kita ambil, kita sama-sama belajar So bagi siapa yang ada soalan uh, Ada macam apa-apa yang tak faham Pasal business Macam mana nak develop Business online Okay So if you have any question Please uh, sila tanya Okay dekat ruangan komen boleh tanya sebarang soalan berkenaan dengan strategi, berkenaan dengan marketing, berkenaan dengan sales, okey. Berkenaan dengan bagaimana nak bermula, bagaimana nak start, okey. Just anything regarding sales and marketing, okey. Uh, secara tak langsung bukan saja you all boleh belajar, okey, mungkin bagi yang tak tahu boleh belajar. So secara tak langsung saya pun akan dapat knowledge untuk saya nak Uh, share dengan you orang okay? So at the same time I also can develop my knowledge So you orang pun boleh dapat something ilmu yang baru Untuk kita nak kembangkan bisnes secara online Sebab apa yang saya share hari ni Adalah benda-benda yang simple Benda-benda yang basic okay? Yang mana mungkin ramai orang lagi yang tak faham Mungkin ramai lagi orang yang tak tahu Sebab so far saya tengok based on Apa yang saya lalui Apa yang saya tengok experience sekarang hari ni Kadang-kadang ni banyak kawan-kawan saya yang selalu tanya saya dan sebagainya Kadang-kadang ramai orang hari ni Mereka belum belum faham lagi konsep asas dia Konsep permula, konsep beginner, startup ni Newbies, orang yang baru nak bermula ni Masih keliru, masih blur, tak tahu apa langkah pertama nak buat So orang kata apa, dia tahu dia nak kena keluar rumah Tapi dia tak tahu macam mana dia nak keluar rumah Konsep dia macam tu Dia tak tahu apa langkah pertama yang dia nak ambil sekarang Untuk dia nak keluar rumah So, itulah reason yang hari ni saya nak share benda-benda yang simple. Benda-benda yang you all boleh straight amalkan. Okay. Kalau you betul-betul nak buat online business. Kalau you betul-betul nak develop you punya sales. You betul-betul nak develop you punya personal skill. Okay. So, insyaAllah saya akan share apa-apa yang saya boleh share. Okay. Secara percuma. So, hari ni saya nak sentuh satu bab iaitu bab. Close sale Yang mana baru-baru ni pun saya dah cakap Okey Baru-baru ni pun saya dah share uh, Tapi setelah tu Saya tengok ada banyak lagi soalan-soalan Yang mungkin orang nak uh, Apa Mungkin orang nak jawapan yang lebih simple Okey Mungkin orang nak satu cara Satu step yang lebih mudah untuk dia faham Dan lebih mudah untuk dia buat Okey So itu saya share hari ni uh, Apa yang kita patut buat lah Apa langkah yang kita patut buat So hari ni saya nak share Saya nak share berkenaan dengan Uh, tujuh orang kata apa? Tujuh macam nak bagi faham bahasa tau apa? Tujuh adab lah. Tujuh adab ataupun tujuh perkara yang kita kena patuhi. Kita kena ikut bila kita nak buat close sale yang, yang orang kata apa? Mengikut cara lah. Yang saya nak tahu ni mengikut cara saya lah. Okay. Kalau sebab ada banyak ada banyak guru, ada banyak cara kan. Masing-masing punya cara pun boleh berjaya. So, saya nak share ni adalah berkenaan dengan cara yang saya buat ketika mana saya baru start, okey. Saya baru mula dulu. Saya punya customer pun tak ramai. Okey, saya dapat leads pun satu hari 3 4 orang, 5 6 orang. So, cara yang saya guna adalah cara yang saya nak share inilah. Tapi bila macam sekarang contoh situasi dia dah dapat WhatsApp 30 40 leads satu hari, 20 10 lebih lah dah. Orang kata apa dah tak menang tangan nak handle. So saya belajar dengan orang yang lebih pandai kan? Ha, ilmu tu saya nak share susah sebab Saya pun masih duduk belajar kan So saya share benda yang hari ni Yang asas yang simple yang dulu saya buat Waktu saya bermula So kepada yang anda sesiapa yang baru nak bermula sekarang ha, Boleh lah ikut cara ni sebab cara tu mudah kan kita bukannya terlalu apa terlalu grow dah bisnes kita kita baru nak mula so untuk untuk orang yang baru nak start Okey, tujuh ni adalah yang saya nak share hari ni adalah tujuh adab, okey, tujuh step ataupun tujuh SOP yang perlu kita buat untuk kita nak buat proses closing, close, proses close sales yang berjaya. Yang orang kata tertib lah, yang cantik lah. Okey. So, step yang pertama adalah kita kata step yang pertama ni adalah break the brick. Okey. Macam orang kata ice breaking kan, pernah dengar ada lah ice breaking. Okey. So, step yang pertama ni adalah step, step yang sangat penting. Okay? Step yang akan menentukan uh, hubungan kita dengan prospek ataupun bakal customer kita yang WhatsApp kita, yang messenger kita, yang contact kita. Okay? So, pertama sekali kita mesti kenal dulu dengan siapa yang kita duk bercakap. Faham tak? Kita kena kenal dulu dengan siapa kita bercakap. Okay? So, kalau orang yang buat Facebook Ads ni, kalau orang yang buat Facebook ads ni kan, contoh macam saya, saya buat Facebook ads. Saya dah letak targeting, contoh saya akan letak 20 sampai 25 tahun. Okay? So, golongan ni saya tahu ada golongan yang muda. Saya mungkin boleh panggil mereka sis, uh, ataupun adik ke apa dan sebagainya. Tapi ada satu lagi golongan, mungkin saya letak 35 ke 55 tahun ke, 45 tahun ke 50 tahun. Mungkin golongan-golongan ni saya kena panggil dia orang kak, saya kena panggil dia orang puan dan sebagainya kan. Jadi... Untuk yang mana baru nak start hari ni Kita tak buat Facebook Ads lagi Kita baru nak mula macam mana nak rasa ni Orang duk inquiry Orang duk tanya pasal business Macam mana kita nak closing Macam mana kita nak buat kan Untuk permula ni untuk baru nak start ni So make sure you buat step yang pertama adalah Break the break Okay Make sure hari ni kita kenal dulu dengan siapa kita bercakap Bagi salam Okay Dan pertama paling penting adalah kita kena kenalkan diri kita Pasal apa pentingnya hari ni kita kenalkan diri kita supaya supaya orang tahu hari ni dia bercakap dengan siapa. Faham? Kita nak kita nak cakap pasal satu produk dekat orang. Kita nak share pasal satu perkhidmatan servis kita buat apa-apa. Tapi dia contact kita, kita pun tak kenalkan diri kita. Sedangkan dia kat sana pun tak tahu dia duk cakap dengan siapa. Aku duk cakap ni dengan lelaki ke perempuan, kan? Tua ke muda? Umur berapa? Pun tak tahu bahasa apa pun tak tahu nak panggil bahasa apa pun tak tahu betul so paling penting untuk orang yang baru nak bermula hari ni you tak payah nak fikir pasal macam mana hari ni aku nak dapatkan script script closing yang power macam mana nak buat closing closing yang dahsyat sebab hari ni you bukan ada leads lebih kurang uh, kalau you ada leads lebih kurang 20 30 leads okey yang mana you tak boleh nak handle you tak boleh nak control dah okey tak cukup masa ni kalau nak type satu-satu tak cukup time So, sesuai lah untuk you nak pergi cari skrip-skrip yang power. So, you nak bina susunan tu kan. Tapi kalau untuk baru bermula, hari ni kita dapat satu hari dua WhatsApp, tiga WhatsApp. Okay? Kita hanya nak bersembang dengan dua, tiga orang ataupun satu orang pada satu masa. Saya rasa kita tak perlu ada skrip pun. Faham? So, it's the better way adalah kita jadi diri kita dan kita cuba serve mereka dengan seikhlas yang mungkin. Sebab sebagai seorang manusia, kita sendiri pun kita lebih selesa bercakap dengan manusia atau bercakap dengan robot. Bercakap dengan robot tak ada emosi. Bukan orang suka betul tak? Tapi bila hari ni kita jadi manusia, kita jadi orang yang ikhlas, kita nak bagi perkhidmatan yang terbaik, kita nak selesaikan masalah orang, kita akan serve dengan yang the best. Kita akan bagi dengan yang paling sincere. So bila kita bagi knowledge, kita bagi ilmu yang kita tahu tu dekat apa orang yang contact kita tu secara sincere, Step ni adalah step yang mudah lah Yang mana hari ni saya nak share Okay, yang pertama tadi saya beritahu adalah Break the break Okay, kenal diri dulu Kenalkan dulu Hai, nama saya Daniel Okay, umur saya uh, 30 tahun Okay, so hari ni saya adalah wakil daripada Syarikat XYZ Okay, ataupun boleh kenalkan juga Okay, so hari ni Saya adalah uh, Pakar dalam scan-scan uh, lah Tak kisahlah apa produk yang kita buat Kalau kita jual produk makanan Kita beritahu lah saya ni uh, adalah uh, wakil daripada syarikat scan-scan So hari ni kita dah Maksudnya you intro yourself Okay bagi tahu kita ni siapa, nama kita apa Sebab apa bagi tahu? at least dia tahu lah dia nak panggil kita apa Kan Supaya orang kenal dan kita pun tanya balik customer kita Nama dia apa Umur dia apa, umur dia berapa kan Duduk kat mana So at least kita tahulah Sebab benda-benda ni Kadang-kadang you tak nampak Tetapi di dalam dia Ada elemen-elemen penting Yang boleh membantu kita untuk buat Close sale Atau untuk kita nak membina Hubungan yang baik dengan customer tu Contohnya hari ni You message customer tu tadi Katalah dia orang Kedah Okay Bila orang Kedah ni Contoh macam saya Saya orang Penang Bila saya bercakap dengan orang Kedah Kan saya boleh cakap utara tak? Kalau saya cakap utara Dia selesa tak? Mesti dia selesa betul tak? Tapi, kalaulah orang yang saya message tu Dia orang KL Contoh lah, contoh lah Dia orang KL katakan Tapi, saya duk bercakap dengan dia cakap utara Dia mungkin tak berapa selesa Betul tak? So, pentingnya hari ni Kita tahu dia daripada mana Dan kita tahu umur dia Supaya kita tahu macam mana kita nak uh, Conversation kita dengan dia ni Kita tahu macam mana Kita nak kena hormat dia Level macam mana Kita nak kena panggil dia apa Kita tahu tak ada lah kita macam main orang tak apa langgar dinding je ya. Kita kena pi step lah. Kita kena ikut flow lah. Faham tak? So, itu adalah step yang pertama. Pastikan ada proses kenalkan diri dan kenal dulu dengan dia. Okey? Tapi ada juga, jangan terkejut tau. Ada setengah orang ni, kalau dia PM kita, kita tanya dekat dia nama apa dan sebagainya. Kita dah kenalkan diri. Tapi dia tak ada jawab. Ya? Adalah sesetengah. Okey? Dia akan cakap, saya nak tahu harga. Yang tanya bila apa pun kat dia, dia akan beritahu saya nak tahu harga Tanya lagi, apa pun tak Mau saya nak tahu harga Golongan tu tak boleh buat apa, bagi je harga dekat dia Tapi lepas tu cubalah balik, bina balik relation tu Kenal balik dengan dia Tengok lah profile picture kalau nampak kan Kalau dia buat profile picture gambar baby, anak dia ke Tegok lah, comelnya baby tu Anak sis ke Kan, kalau dia buat gambar dia, tegok lah dia, kata cantik ya. Kalau dia pakai tudung, kata lawa tudung, beli tudung kat mana? Kan? Kalau orang yang macam tak mahu nak apa? Dia tak mahu nak bagi komunikasi dengan kita yang cantik, kita create lah satu benda untuk kita jadi kawan dengan dia. Tengok dia pakai baju apa. Kan? Tengok gambar, ish lawa baju, beli kat mana baju? Lawa tudung, beli kat mana tudung? Kan? Walau tak elok pun tengok, bila, Tapi insyaAllah lah, jadilah ikhlas sikit, tengoklah seikhlas hati uh, orang tahu apa bagilah puji-pujian sikit kat dia nampak comel ke nampak cantik ke bagi awal-awal tu ice breaking ni maksudnya dia selesa bercakap dengan kita kita pun selesa nak bercakap dengan dia pasal apa bila kita dah habis apa ice breaking ni kita dah habis break the break ni kita akan masuk step yang kedua ni kita kena ask kita kena bertanya dengan dia kita nak tanya dengan dia apa kita nak kena tanya dengan dia problem dia kita nak kena tanya dengan dia macam-macam lah. Kita akan tanya dengan dia by flow. Okay? Apa yang kita nak bantu dia, macam mana kita nak solve problem dia. Kita tanya dekat dia problem dia ni untuk apa? Sebab kita nak solve problem dia lah. Kita nak bagi selesai masalah dia. Dia contact kita sebab apa? Sebab dia ada problem. Kan saya selalu bagi tahu. Hari ni terjadinya bisnes, okay, terjadinya bisnes adalah apabila ada problem dan ada solution So, bila orang ada problem Kita sebagai orang yang buat business Kita bagi solution Thank you, thank you, Nan Okay So, hari ni kita sebagai orang business Orang lain ada problem Kita bagi dia solution Faham tak? Problem, solution Then, barulah jadinya business So, untuk step yang kedua ni Kita ask, kita bertanya dengan dia Okay. Tadi step pertama kita dah kenal dah lah. Step kedua kita tanya dia. Kita tanya apa problem dia. Contohnya hari ni kalau kita jual produk kurus. Kan? Kita tanya lah dia apa masalah dia untuk kurus. Ataupun dia nak kurus tu kat bahagian mana. Bahagian hidung ke. Bahagian pipi ke lah kan. Contoh lah. Kita, kita kena pandai lah nak ikut produk kita. So sebab tu saya beritahu. Kalau lah. Kita hari ni baru nak baru nak build business kita. Kita belum ada lagi leads yang banyak. Tak salah pun kalau kita train diri kita. Train diri kita untuk bercakap dengan customer secara dengan kita jadi manusia. Sebab apa? Bila you jadi manusia untuk step yang pertama, step yang awal-awal ni you interact dengan orang dengan sepenuh hati dengan ikhlas, kat sinilah you nak belajar. Dekat sinilah you akan learn proses dia, apa yang aku cakap, apa yang customer akan beritahu. So bila you dah ada you dah faham proses dia, you already learn the process, you dah orang kata apa? You dah boleh move on. Barulah bila you akan datang satu step untuk you nak grow. Okay, bila you nak grow, you nak develop, you dah tahu dah asas ilmu asas ni you dah ada dah. So itulah pentingnya hari ni kita bercakap dengan pelanggan kita Seolah-olah dia ni dah jadi kawan kita So step pertama tadi break the break kenal dengan dia jadi kawan tahu nama dan sebagainya Step yang kedua kita bertanya soalan dekat dia Tanya soalan dekat dia untuk selesaikan masalah dia Sebab dia banyak cari kita sebab dia ada masalah lah Adakah orang hari ni nak membeli ya Orang nak membeli ada tak orang membeli sebabkan promosi Tak Orang beli bukan sebab promosi Jangan-jangan kata orang beli sebab promosi Orang beli sebab dia ada masalah kalau orang beli sebab promosi kan Orang beli sebab promosi Habis semua barang kat supermarket ke kan, Dekat mana-mana dekat online semua benda orang beli Pasal apa semua benda ada promosi Hari-hari ada promosi Betul tak? Kalau orang membeli kerana promosi Contohlah saya ni membeli kerana promosi Hari ni saya dibeli kasut Besok saya beli baju Lusa saya beli jam Lepas tu saya beli motor Saya beli kereta Hari-hari saya nak beli benda Pasal apa? Hari-hari ada promosi Betul tak? Hari-hari ada promosi Ada orang jual itu murah, ada orang jual ini murah Ada orang bagi offer tu, ada orang bagi offer ni Hari-hari ada promosi Faham? Jadi, orang membeli bukan kerana promosi Bukan kerana murah, bukan kerana apa Sebab yang utamanya hari ini Orang beli adalah dia ada problem Dia ada masalah Dan dia nampak offer kita, produk kita Atau iklan kita Dia rasa yang kita punya produk tu Boleh solve dia punya problem tak kisahlah walaupun hari ni kita jual makanan. Kalau kita jual makanan, orang punya masalah apa? Masalah dia lapar lah. Dia tu lapar nak makan, teringin nak makan nasi kandar. Orang Penang kata lapar terketak-ketak ni. Kan? Tak tahu nak makan apa, tiba-tiba nampak iklan nasi kandar. Kita pula bagi call 2 minit sampai COD depan rumah. Itu yang orang mesej kita. Pasal apa? Eh, kita ni dah bagi satu offer. Kita nak solve, kita nak selesai dia memang salah. So step yang kedua adalah kita akan selesaikan orang main masalah Kita kena tahu lah dulu masalah dia apa Memanglah kita bagi tahu hari ni walaupun kita jual baik kita jual makanan ke jual baju ke kita tak boleh buat rough estimation. Contoh kita boleh kata, kata orang mesej kita ni confirm lah sebab dia lapar kan. Tak boleh kata macam tu juga. Mana tahu dia mesej kita sebab dia nak bagi sedekah ke kan orang. Contoh dia mesej kita dia bukan nak order untuk dia makan tapi dia nak suruh kita pergi sedekah dekat mana-mana uh, tempat. Contoh macam sekarang ni orang order makan dia kata hang hantar dekat frontliner dekat balai polis mana-mana contoh lah Okey pi hantar dekat tempat yang dia buat rock block. Okey pi hantar kat depan nasi uh, 20 bungkus ayam 30 bungkus kan? Ada juga orang macam tu. Jadi itu tu lah tujuan ya. Kita kena tanya dulu. Kita kena tahu dulu problem dia apa. Mungkin problem dia hari ni dia nak pi hantar makanan kat orang tapi dia malah nak masak sendiri. Ataupun dia tak cukup bahan, tak cukup tenaga, tak cukup tenaga kerja untuk sediakan benda tu sendiri. Jadi dia carilah kita sebab kita boleh selesai masalah dia. Niat dia nak sedekah, nak bagi makanan dekat orang lain kan. Tapi dia tak boleh provide benda tu sendiri. Dia cari kita, kita selesaikan masalah dia. Faham tak? So itulah kita kena tahu. First thing first adalah bila orang kontak kita, break the break. Yang kedua pastikan kita tanya dan kita tahu apa masalah dia. Okay? So, step yang ketiga Selepas kita dah tanya, kita dah tahu dah Okay Kita dah tahu dah Kita kena bagi dekat dia uh, Testimoni Okay, ataupun kita tunjukkan dekat dia uh, Segala bukti, testimoni Ataupun benda yang related dengan dia lah Okay, benda yang related dengan dia Contoh hari ni Kalau dia tanya dekat kita Apa saya saya bagi satu gambaran saya bagi satu idea. Okey, contoh hari ni dia tanya dengan kita, Uh, dia ada masalah uh, jerawat okey saya bagi contoh mudah lah orang selalu faham senang eh dia kata dia ada masalah jerawat dekat pipi contohlah okey kita kena share dekat dia apa testimoni yang berkenaan dengan masalah dia betul tak Jangan dia share masalah jerawat dekat pipi, kita pergi tunjuk masalah eczema dekat tangan. Kan? Oh, kata ada customer ni, dia ada eczema dekat tangan ni. So, dia pakai produk ni, uh, luka yang apa, eczema dekat tangan tu hilang. Ataupun kata customer jatuh motor, ada parut dekat lutut. Okay, so lepas dia pakai produk ni, parut dekat lutut tu hilang. Jadi benda tu tak relate dengan masalah dia kat pipi yang jerawat tadi. So tunjuklah testimoni yang berkaitan dengan masalah dia. Barulah dia lebih lebih mudah untuk tertarik dengan apa yang kita nak offer dia. Faham tak? Sebab apa? Hari ni itulah saya beritahu kita nak solve orang oh, punya problem. Kan? Janganlah kita tunjuk segala benda yang tak ada kena mengena dengan dia. Bila you tunjuk benda yang tak ada tak ada relation dengan dia, secara tak langsung dia dah tak ada hati dah tau. Dia dah macam dia dah melayang jauh dah entah ke mana halah. Tunjukkan dekat dia benda-benda yang related yang ada kena mengena ada sangkut paut dengan dia. Barulah dia nak beli, barulah dia tertarik. Kalau orang tu ada masalah nak kurus, tunjuklah testimoni yang berkenaan dengan kurus. Janganlah tunjuk testimoni yang tak kena mengena kan Faham? Kalau boleh cuba cari testimoni Ataupun cuba cari example yang sedetail mungkin Yang memang bila customer kita tengok Dia rasa itu adalah dia ha, Yang tu lagi mudah untuk you nak dapatkan sale Untuk mu, lagi mudah untuk you nak close sale Sebab customer tu dia dah rasa dah Prospek kita tadi tu Dia dah rasa bahawa Apa yang kita share tu adalah diri dia Dia dah bayangkan dah Dia dah mula imagine Kalaulah aku pakai benda ni, aku cuba produk ni, aku ikut apa yang dia cakap ni, memang masalah aku akan selesai seperti mana apa yang dia bagi tahu dekat aku. Faham tak setakat ni? Jadi itu pentingnya hari ni kita share testimonial, kita share apa-apa information yang related yang berkenaan dengan customer kita tadi supaya benda tu, mesej itu sampai masuk dalam hati orang kata terus eh, menusuk kalbu, menusuk jiwa. So dah habis step yang ketiga kita dah tunjuk dah kita nak provide solution dekat dia dengan cara yang apa? Dengan cara yang bersesuaian dengan dia, benda yang related dengan dia. So yang keempat hari ni kita terangkan, kita share lah sikit manfaat apa produk kita tu apa? Apa kebaikan produk kita atau peribatan kita. So kita tunjuklah apa yang kita bakal bagi dekat dia. Faham tak? So, make sure apa-apa saja pun kalau boleh sebaik-baiknya ending of the apa message kita tu make sure ada soalan ada soalan ataupun ada ayat pernyataan seelok-eloknya ada soalan lah sebab apa ada soalan baru dia akan jawab faham contohnya saya biasa akan buat kalau saya nak hantar satu video kat customer tu kan saya duduk sembang-sembang ni sebenarnya video tu memang saya nak hantar kat dia tapi saya sengaja akan tanya dekat dia boleh tak saya nak hantar satu video? Faham tak? Saya akan tanya, boleh tak saya nak hantar satu video? So, customer akan jawab apa? Asal-asal jawab apa? Mestilah dia jawab, boleh. Tak pernah lagi lah ada orang kata kat saya, eh tak boleh. lagi data saya habis. Tak, no. Saya tanya. Semua orang cakap, boleh. Boleh. Send. Okay. Faham? So apa saja conversation yang kita buat, kita nak kan customer kita tu reply. Customer kita tu bagi respon bagi jawapan dekat kita. Barulah, okey barulah kita punya perbincangan dengan dia tadi tu ada dua komunikasi dua hala, two way communication. Bukanlah kita cakap seorang. Kan hari tu saya dah bagi tahu sesi yang hari tu, bila buat close sale jangan dok hantar pa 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 pa, pa ma, macam misingkan. Orang tak suka. Go slowly, hantar satu-satu message tanya satu dapatkan jawapan okey so yang keempat tadi saya bagi tahu apa share manfaat produk okey manfaat produk uh, explain dekat dia serba sedikit okey tanyalah dekat dia sis ada apa-apa nak tanyakah kan kalau nak hantar testimoni pun boleh tanya boleh tak saya nak send testimoni terpulanglah you kena tahu situasi customer tu macam mana dengan you prospek tadi tu macam mana dia punya komunikasi dengan you kalau dia jenis orang yang nak cepat Dia masuk-masuk harga, harga, harga Bagi bawah harga Kalau dia nak beli, dia beli ya. Tapi tu saya beritahu kita Cuba tarik balik dia Untuk bagi dia selesa balik dengan kita Tengok dia Lawa baju sis beli kat mana Lawa tudung kat mana beli Kan Tanyalah dia So make sure relation kita tu dapat sentiasa Elok dengan customer kita Dengan prospek kita Lepas tu baru dia tukar idea customer lah. Dia belum customer lagi lah. Waktu tu dia belum beli kan. Dia masih lagi dalam kategori prospect. Okay. Ataupun kita panggil prospect lah. Senang. Senang faham. Dia belum convert jadi customer lagi. Okay. So, bila kita nak bagi penjelasan dekat dia mengenai kita punya produk atau kita punya servis kita kena bagi penjelasan yang uh, saya boleh kata penjelasan yang Jelas Okay, make sure jelas Jangan bagi penjelasan yang keliru kat dia Janganlah bagi dia baca kita main ayat tu Sampai dia boleh pening Faham? So, kita bagi kat dia information yang jelas Tepat Padat Faham tak? Faham? So, bagi information yang clear Jangan bagi orang keliru Jangan bagi orang blur Sebab tu, bila kadang-kadang orang baca kita punya whatsapp ni Kadang-kadang orang tinggal blue team Bukan sebab apa, kadang-kadang dia blur dia tak faham apa dia ni cakap ni Ataupun dia tengok tengok Loh malas nak baca Panjang sangat kan kadang-kadang So ada kala you boleh pakai skrip yang panjang Ada kala you boleh pakai skrip yang ringkas Kena test Kena tengok situasi Sebab tu saya beritahu hari ni Untuk yang baru nak bermula ni Tak payahlah kalau pakai skrip lagi Start dengan simple dulu Belajar whatsapp dulu Kenal dulu You kenal jiwa dulu You masuk Maksudnya you kenal dulu jiwa prospek you You kenal dulu bakal pelanggan you tu macam mana bila you dah kenal daripada, esok ni you boleh susun skrip, you boleh buat sendiri. Sebab apa? You dah tahu dah dengan siapa yang you bercakap. Sebab tu saya pesan daripada awal, kita kena ada avatar, kan? Saya dah beritahu sesi-sesi kemarin, sebelum tu dan sebagainya. Pentingnya hari ni ada avatar. Kena kenal dulu customer, who are we talking to? What are we talking? Kan? Macam mana kita nak approach dia, ada flow dia, ada step dia yang cantik, okay? So, yang keempat, bila kita dah bagi dekat dia apa? Bagi dekat dia... Uh, info lah kita dah bagi manfaat produk apa ke apa dan sebagainya so lepas tu kita dapatkan jawapan daripada dia selalunya lah selalunya bila you dah sampai step yang keempat ni untuk you nak masuk step yang kelima ni customer akan tanya harga harga berapa kalau you punya sebelum-sebelum ni semua cantik elok dia part ni customer akan tanya harga berapa kalau customer tak tanya harga berapa you boleh tanya So boleh tak saya teruskan bagi harga promosi? Boleh tak saya bagi harga sekarang? Sis ada apa-apa soalan nak tanya? Encik, tuan ada apa-apa soalan nak tanya? Bro ada apa-apa soalan nak tanya? Boleh saya bagi harga promosi? Faham? So you start dengan satu question. So dia akan cakap, "Boleh." Takkan dia nak dia ada message kita nak beli, kita nak bagi harga promosi. Takkan dia nak kata, "Eh, jangan, jangan, jangan bagi harga promosi. Saya tak mau harga promosi. Saya duit ada berlembak." Kalau hang nak jual 100 pun saya tak mau, saya sanggup bayar 300. Tak ada, tak mungkin lah kan. Kalau lah orang kata apa, dia bila mesej kita ni, dia mestilah nak tahu harga. Janganlah, takkanlah kalau kita tanya boleh saya bagi harga, dia nak kata jangan, jangan saya tak mau tahu harga. Jangan bagi saya harga. No, dia mesti kata bagi harga. So, bila you dah sampai pada step yang kelima ni, okay, step yang kelima ni kita panggil pitching. Okay, pitching. Maksudnya kat sini you nak bagi orang harga. You nak bagi dia price. Okay. So, bagilah offer yang cantik. Bagilah offer yang menarik. Supaya dia rasa dia ni uh, something yang value lah. Dia rasa diri dia ni dinilai. Okay. Dia rasa kalau aku tak ambil offer ni sekarang aku rugi lah. Faham? Aku rugi. Maksudnya contoh lah. Ha? Okay. Saya jual baju. Okay. Saya create satu offer. So, saya dah tadi dah break the apa? Break. Saya dah kenal dia. Saya dah tahu dah masalah dia apa dan sebagainya. Yang kedua saya dah apa? Saya dah apa dah tahu problem dia apa. Okey mungkin dia nak cari baju yang berkualiti tapi susah tak tahu nak cari kat mana. Ataupun uh, dia baju yang jenis style yang dia suka ni susah dia nak dapat. Okey. Mungkin pattern yang dia minat ni dia cari kat luar tak ada tapi kat saya saya dah jual. So saya dah tahu dah masalah dia kan. Jadi yang ketiga hari ni saya share testimoni saya bagi tahu lah baju yang tu, baju yang saya nak jual ni, baju yang dia kata dia nak beli ni, So dekat saya ni, saya dah jual dekat banyak orang So ini testimoni daripada orang-orang yang pakai baju yang dia nak beli yang dia suka tu Sebab kita dah tahu dah problem dia, dia nak beli barang kita sebab dia ada problem So kita bagi testimoni tadi, step yang ketiga bagi testimoni yang related dengan masalah dia Okay So step yang keempat kita ceritalah sikit kelebihan tentang produk kita Contoh saya tahu kain saya ni diimport daripada Zimbabwe Okay tukang jahit ni diimport daripada Itali. So gabungan daripada dua negara ni terjadilah baju yang super dahsyat super power ni. Faham. So kita dah bagi dekat dia manfaat produk ataupun kebaikan-kebaikan produk yang betul-betul dahsyat dah. Dia dah nampak benda ni power ni. Kalau dia tak ambil dia rugi. Faham. Tapi dekat part ni ramai orang kadang-kadang dia suka bagi uh, apa orang tak apa bagi keliru prospek tadi. Dia bagi prospek tadi keliru dengan terlalu banyak information. Contoh selalunya orang yang jual produk kecantikan dia buat apa? Okey, produk ni sekarang sis dia boleh selesai jerawat, dia boleh selesai jeragat, parut, apa masalahnya, segala benda kalau boleh dia nak list. Orang kata apa sampai 33 muka surat masalah boleh selesai dengan hanya satu produk. Sebenarnya kesalahan itu kita tak boleh buat pasal apa? Orang yang prospek yang message kita tadi ni dia ada masalah apa? Dia ada masalah jerawat, dia ada masalah jeragat, dia ada masalah kulit kusam tu. Contohlah. Kita bagi dekat dia manfaat dan apa sebagainya cuma nak tunjuk dekat dia boleh selesai masalah dia. Dia tak mau tahu masalah orang lain. Dia cuma nak tahu masalah dia saja. Dia cuma nak tahu adakah masalah aku boleh selesai. Dia tak mau tahu produk kita ataupun apa yang kita berta ni boleh selesai masalah satu dunia satu Malaysia dia tak mau tahu. Dia hanya concern about dia punya problem. Ini adalah orang tahu apa tahu karakteristik ataupun ciri-ciri uh, orang yang nak membeli ni. Okay, dia tak concern about any other people. Dia hanya concern about dia punya problem. So kita kena kita yang sebenarnya kena concern about problem dia sekarang. Baulah dia akan membeli, dia akan bayar, dia akan purchase dengan kita. Because we already show our concern dengan dia. Betul tak? So part yang kelima hari ni adalah pitching. Okay, pitching ni maksudnya kita bagi harga. Kita bagi harga, kita bagi satu offer yang menarik supaya offer ni adalah offer yang dia tak boleh nak reject. Offer ni dia tak boleh nak reject. Dia rasa rugi kalau dia reject. Contoh saya bagi tahu, hari ni tuan saya bagi dekat tuan baju ni, okey baju ni biasa saya jual satu helai RM120. Okey, tapi kalau hari ni tuan beli dengan saya, tuan bagi dengan saya sebelum pukul 12 malam, saya bagi dekat tuan dua helai RM100. Dia akan rasa, "Ish, ruginya kalau aku tak beli." Faham tak? Ruginya kalau aku tak beli. Ataupun stok baju saya ni hanya tinggal lebih kurang er uh, berapa unit kita cakap benda yang betul lah kan benda yang real lah so kita share dengan dia bagi tahu uh, tinggal banyak-banyak ni je so kalau you tak beli sekarang you rugi so pitching ni part yang kelima adalah pitching is quite clean. okay pitching ni paling penting eh, sebab apa you nak bagi satu offer dekat orang offer yang dia rasa dia tak boleh nak tolak offer yang dia rasa kalau dia tolak dia rugi so dekat sini part yang kita kena pandai main psikologi pelanggan kita kena pandai main psikologi. Sebab apa? Kita kena ingat memang saya beritahu tadi. Orang beli, okey, orang membeli bukan kerana promosi, betul tak? Orang membeli kerana dia ada masalah. Tetapi hari ni kita kita nak solve masalah dia, betul tak? Dan yang seterusnya, orang lagi suka kalau kita nak memberi dia something yang special, betul tak? Contoh hari ni hari jadi kita. Okey, hari ni hari jadi kita. Kalau orang bagi kita hadiah, kita syok tak? Kita seronok tak? Lah. Seronok kan? Kalau orang wish kita pun kita rasa seronok tak? Lah. Contoh lah. Saya tak saya ada satu member lama lah. Okay, saya ada satu member lama. Uh, mungkin nama dia Abu lah. Okay. Abu memang hari jadi adalah hari ni. Okay. Saya call Abu. Assalamualaikum bro. Apa khabar? Sihat? Okay. Alhamdulillah ni aku call nak wish lah ni. Happy birthday. Selamat hari jadi. Aku doa macam ni. Okay. So kita memberi, kita bagi sesuatu ke orang. Dia seronok lah. Dia seronok. Jadi memang kita nak solve orang punya masalah Kita nak settle dia punya problem Tapi bila bab yang kelima ni Bab pitching ni Kita kena bagi dia something Kita kena bagi dia value Bagi dia satu nilai Supaya dia nampak benda tu memang berbaloi Memang apa duit yang dia nak keluarkan ni Adalah worth it Dan kita bagi dia pula offer tambahan Faham? So orang akan rasa sangat berbaloi Sangat untung dan sangat berpuas hati jadi paling penting ni part pitching. Jangan tersilap part ni. Kalau boleh, sinilah benda part yang kita nak kena polish. Tapi yang empat yang terawal tadi pun penting juga lah. Kalau you tak bina relation yang cantik dengan customer you. contoh dengan prospect you tadi. Dia takkan sampai part ni lah. Faham? So, kita dah sampai step yang kelima ni. Okay, kita dah bagi pitching. So, mungkin dia dah reply dah. Last sekali mungkin kita tanya nak berapa unit. Atau nak berapa pieces. Contoh saya jual baju tadi. Okay. Mungkin dia kata, saya beritahu kan tadi, kalau beli satu baju, 120 kan? Tapi kalau tuan beli hari ni, dua baju, saya bagi RM100. Tapi dengan syarat tuan kena beli sebelum pukul 12. So, dia pun dah semangat. Dia kata, okeylah saya ambil dua helai. Okay. Bila dia kata ambil dua helai, mungkinlah step yang ke-6 ni, kita boleh upsell. Okay, kita boleh upsell. Yang ni ter, apa bergantung kepada produk lah. Setengah produk boleh, setengah produk tak boleh. Ikut kesesuaian. Okay, macam saya ada jual satu produk. Produk ni satu satu unit ni dia boleh pakai ya. Eh. Ini contoh produk penjagaan muka lah. Satu produk ni boleh pakai tiga bulan. Okay, boleh pakai tiga bulan. Jadi jarang sekali saya dapat upsell untuk customer saya beli dua. Faham? Tapi ada kalanya orang beli dua juga sebab dia nak share dengan mak, dengan kakak, dengan bapa. So saya akan tanya. Tetap saya akan tanya. So nak ambil satu ke dua Nak share dengan keluarga ke kakak ke mak ke siapa kan So part yang keenam ni kita nak upsell Contoh saya jual baju tadi Satu baju satu dua puluh beli dua Satu 100 betul ni Mungkin saya boleh upsell Kalau tuan nak ambil tiga Last kali saya tanya Okay so tuan nak dua saja ke Kan Kau nak ambil empat ha, Mungkin empat saya boleh bagi dia Satu lapan puluh Contoh lah itu kita kena calculate lah Apa yang kita boleh provide the best Untuk customer Tapi make sure lah ada untung Jangan berniaga bagi semua bagi-bagi ya last sekali tak payah buat berniaga buat charity. Betul tak? So part yang kena ni adalah kita kena kita ada peluang untuk upsell kita boleh upsell terpulang. Kalau tak mau upsell pun tak apa. Ikut kepada situasi, ikut kepada produk, ikut kepada customer. Setengah customer ni dia kalau nak beli dia tak kisah duit. Dia kalau boleh dia nak beli dia suka satu benda, dia rasa benda tu value bernilai untuk dia, berbaloi untuk dia, dia nak beli berapa pun dia boleh beli. Sebab bagi dia, Duit bukan satu isu Bagi dia adalah masalah dia kena selesai Faham tak? Kalau dia rasa dia beli satu benda ni Dia beli lebih pada satu Dia rasa problem dia beli kurang Masalah dia boleh selesai Dia akan beli lebih Faham? So it's not an issue untuk kita nak jual satu produk tu Kepada customer tu dalam berapa berapa quantity Okay? So dah habis step yang ke-6 Last kali tak payah cakap lah Close the deal lah Statement ketujuh adalah close the deal. Maksudnya kita bagi dekat dia butiran pembayaran dan sebagainya. Kalau cara saya buat adalah saya tak suka bagi butiran pembayaran dulu. Saya akan minta detail daripada dia dulu. Ha, saya akan minta detail dia dulu. Supaya apa? Bila kita minta detail dulu, dia tak rasa yang kita ni nak terburu-buru nak duit dia. Faham? Itu cara saya lah. Tapi ada kalau bagi account bank pun tak salah lah. Tengok lah. Orang kata apa benda ni, benda close sale ni. Sebenarnya apa yang saya cakap hari ni ni tak ada apa yang special pun tau. Apa yang you all kena faham adalah Benda ni you akan rasa bila you practice Bila you buat okay? You will learn by experience You akan belajar melalui pengalaman you You akan rasa sendiri How powerful is the process Untuk you you boleh Orang kata apa? You boleh learn lah Kan? Because Selalu orang beritahu kan Guru yang paling hebat adalah Kegagalan dan pengalaman So, kalau you buat close sale tu cara salah, you dah belajar dah. Oh, aku duk hantar macam ni, customer tak reply. Customer blue tick. Kan? Prospect, prospect. Saya suka ajar customer. Prospect tak reply. Prospect blue tick. So, we learn from mistake. Jadi, kita tak payahlah ulang, ulang, ulang lagi buat benda yang sama. Kita kena cari how, apa jalan yang aku nak buat. Sebab tu saya beritahu apa yang saya share ni adalah untuk beginners yang mana? Belum ada seribu Apa seribu pula Seribu banyak sangat kan Kita saja Bukan belum ada 30 whatsapp 30 messenger sehari nak handle Setakat ada type Biasa ni ada masa lagi betul eh Ada time lagi Dalam satu masa tu You ada masa untuk bagi sepenuhnya Untuk layan satu customer Secara uh, Sepenuhnya Okay Jadi You tak perlu You tak perlu script. Faham You boleh layan saja dengan sepenuh jiwa Macam saya sekarang tengok contoh ni eh? Okay, Okey, yang saya dok tengah live ni, phone ni, okay, saya ada buat untuk satu produk. Okey, saya ada on ads lah. Saya tadi lupa nak tutup ads, okey. Sekarang ni duk ada tujuh new apa new chat. Jadi bila saya habis saja live ni, saya nak kena reply tujuh orang tu. So that's why untuk senario macam ni, saya akan prepare skrip. Sebab saya nak kena reply tujuh orang dalam satu masa yang sangat singkat. Depa tunggu saya bagi information, tunggu saya bagi maklumat. Faham tak? Selalu sebelum saya live saya dah tutup ads. Tapi hari ni saya terlupa nak tutup. Okay? Tapi tak apalah sekejap lagi kita boleh reply. Jadi, situasi untuk kita nak guna skrip atau tak nak guna skrip atau cara sebagainya bergantung kepada situasi sale yang kita buat tu. Bergantung kepada berapa scale yang kita nak pay untuk kita punya sale. So, untuk orang yang bermula ni, macam saya sendiri dulu, beberapa tahun yang dulu, satu hari ada 2-3 whatsapp saja. Jadi 2 3 WhatsApp tak payah nak tak payah nak kalut lah nak pergi cari skrip, nak susun, nak buat nak syarat kan. Learn belajar melalui proses. Tapi kita kena tahulah flow dia. Kita kena tahulah cara dia. Janganlah orang WhatsApp mula-mula terus bagi harga. Sebab tu saya bagi ada 7 step. Ada 7 SOP, 7 tertib, 7 cara, 7 adab. So you kena ikut proses adab ni daripada kenalkan diri untuk last kali baru close the deal. Kalau orang mesej you mula-mula You bagi number account Habis lah Customer tu terus lari lah ya? Faham tak? Uh, actually benda ni simple saja. Cuma you nak faham benda ni adalah Bagaimana you nak You nak, you akan learn benda ni bila you buat Banyak orang hari ni Dia tak mau buat Faham tak? Sebab ada guru saya dulu pernah berkata Okay Macam contoh lah hari ni saya share ilmu yang free Saya share benda yang percuma yang mana benda ini saya belajar melalui pengalaman saya tau Pengalaman saya jadi saya tahu benda mana yang betul benda mana yang salah Sebab saya dah lalui dah Jadi saya share benda ni hari ni secara percuma Pun saya tak kisah pasal apa Bukan semua orang nanti amal Hanya 1% je mungkin yang akan ambil Akan buat dengan sungguh-sungguh Akan faham dan akan tanya soalan balik bila tak faham So siapa-siapa yang buat online business Yang jual produk atau buat servis buat perkhidmatan kan Anything apa soalan sebab saya ada pending ni Banyak pending yang saya nak kena pergi reply Okay Ada apa-apa soalan tak? Anybody ada soalan? Kalau ada soalan boleh tanya Kalau tak ada soalan Kita boleh sambung esok macam biasa So kepada mana yang tak dapat tengok penuh Tak dapat tengok penuh Boleh tengok dekat saya punya Facebook Okay Akan ada siaran ulangan Ataupun boleh masuk dekat saya punya YouTube Saya punya YouTube channel Yang mana saya baru start lah YouTube channel baru start Saya dengan wife saya akan share Uh, banyak konten-konten untuk orang yang baru nak bermula buat online marketing, buat online business. Okay? So that kita sama-sama belajar, kita sama-sama bina ilmu, kita sama-sama uh, kerja keras. Kita okay? sama-sama kita berusaha untuk mantapkan ekonomi kita. Untuk mantapkan ilmu dalam diri kita. Untuk kita build perniagaan kita. Okay? So kadang-kadang benda yang saya share ni, selalu saya beritahu, bukannya kata terlalu high level ke apa sebagainya. Tapi ha asas hakikat dia hari ni adalah apa-apa pun kita kena start from bawah dulu. Kita kena mula dari zero dulu. Kalau hari ni kita tak tahu lagi soal A, soal B, soal C, kita tak perlu lagi nak fikir soal Z. Kan? Kalau hari ni kita buat uh, marketing, kita buat sales. Kita dapat satu hari 5, 6 WhatsApp, 5, 6 leads, 3, 4 leads. Ataupun kita guna free cost marketing. Kita tak payah nak fikirlah pasal step macam mana nak handle satu customer. Tapi kita kena fikir macam mana strategi untuk kita nak dapatkan 100 customer. Itu strategi. Faham? Yang yang saya masukkan hari ni tak payah fikir benda yang akan stop kita, benda yang akan prevent kita untuk move forward. Setengah orang dia tak mau buat close sale, dia rasa benda ni susah sebab dia kata dia tak tahu reply. Saya tak pandai nak susun ayat ni. Tak pandai susun ayat. Apa? Sembang dengan orang macam biasa. Ha, jangan berita tak ada semua orang berita. Saya ni tak pandai lah nak susun ayat. Tak payah duk susun. Sembang je macam biasa dulu. Anggap yang tu orang tu kawan kita. Tanyalah nama apa, duduk mana. Build relation. Bagi dia rasa dia bercakap dengan kita, dia selesa. Kita bukan kata sentiasa dalam every situation kita kena ada skrip yang proper, yang cantik tu. So no. It depends lah. Kalau macam saya, cara saya, saya nak buat Facebook ads. Saya akan tarik leads. Okay, saya target satu hari saya akan tarik 20 leads. Saya akan tarik 15 leads. Okay, itu dalam masa yang uh, 5-6 jam. Okay, time frame saya 5-6 jam. Saya akan dapatkan leads yang macam tu. Jadi, saya memanglah perlukan skrip. Sebab apa saya tak cukup masa nak reply. Faham? Jadi, kalau yang ada masa, tak payah fikir pasal skrip. Fikir macam mana kita nak sembang dengan dia. Jadi, kawan. Jadi, friend. Okay, bagi the best information yang kita boleh as a friend. Alright, dan di masa yang saya share ni, ya, saya share ilmu-ilmu yang percuma ni, secara tak langsung dia akan membina keyakinan diri saya untuk saya nak move kepada lagi satu level. Faham? Kalau hari ni saya dok ada contoh saya dok ada dekat level A sebelum ni, okey level A sebelum ni. So lepas apa tindakan yang saya buat hari ni untuk nak memastikan diri saya berada dekat level B. Jadi samalah untuk orang yang hari ni belajar daripada 0 kita naik 1 1 1. Kita kena improve diri kita kan? Takkan forever kita nak duduk macam ni Kita tak mau pergi mana Kita tak mau grow Tak mau buat apa-apa Especially orang bisnes kan Mesti ada macam-macam plan okay? So untuk orang bisnes Jatuh bangun tu adalah Biasa Betul tak? Bagi saya selalu saya akan beritahu Jatuh itu sudah Biasa Jatuh itu sudah biasa Berapa kali dah jatuh dah betul tak? Jatuh itu adalah satu benda yang biasa Tetapi hari ni Bangkit daripada kejatuhan itu adalah Luar biasa sebab kita jatuh seribu kali pun, kita boleh bangkit balik berapa kali, itu yang penting. Jatuh itu sudah biasa. Tapi bangkit daripada kejatuhan itu, itu yang luar biasa. Betul tak Azrun? So, hari ni berapa kali kita jatuh tak penting. Tapi berapa kali kita bangkit, how many time kita boleh stand up balik. Itu yang penting untuk orang bisnes. So, kalau kita boleh bangkit sejauh ke kekuatan kita tu nak bangkit, nak pergi tinggi mana, insyaAllah kalau kita usaha, kita mesti boleh. Pergi. Okay. Kamu boleh subscribe saya punya YouTube channel. Saya ada banyak benda lagi yang saya nak kongsi secara percuma. Okay. Cuma orang kata Alhamdulillah PKP ni bagi satu masa untuk kita nak buat something yang baru lah. Yang mana benda yang saya tak pernah buat. Walaupun lebih kurang 7-8 tahun saya buat marketing. Saya buat sales. Saya rancang perniagaan orang lain. Okay. Saya build uh, marketing plan untuk naikkan company orang. Tapi saya tak pernah fikir untuk nak buat satu marketing plan untuk naikkan saya sendiri. Faham? Jadi kesilapan ni bukan saja apa you all buat atau saya buat. Boleh kata semua orang memang akan ada buat kesilapan kan? So we learn from the mistake and kita improve kita punya diri. Okay? So insyaAllah thank you for watching. Terima kasih kepada semua yang menonton. Okay? So jangan lupa share. Share supaya kita boleh lebih ramai orang lagi boleh belajar ilmu percuma ni. Sebab kita kena tahu kalau hari ni kita dah pandai satu benda. Ada lagi ramai orang yang mereka tak pandai lagi banyak benda. Betul tak? Kalau kita rasa kita pandai satu benda. Dan ada orang lebih pandai daripada kita sentiasa kan. So that's why kita kena always learn and always share the information. Supaya kita lebih banyak kita memberi. Lebih banyak kita akan dapat. Okay. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.